Blacky. Building a great app is pretty complex. Optimization, marketing, it's easy to get lost. Good news, Facebook Analytics for Apps helps you make smarter decisions. More than 1 billion people use Facebook every day, so you'll get aggregated audience in. Main jauh-jauh ah. Sini. Ni Blacky, cepat baby, ikut cepat baby. Blacky lari. Sepak kau owner dia lagi. Baby mu. Pandai. Lari baby. Seronok dah kita ada main. Ada orang cepat sini. Lari Blacky. Cepat lari Blacky, ada orang. Baby, ikut cepat. Tak ada yang takut. Baby, come here baby. I come here. Baru. Kau ni menggenggam. Ni betina baik. Jangan lupa banyak hasil makan anak dia bagi. Cium. Ni anak ni tak nak keluar tak? Tak ya, dia tu tak tahu jalan pulang ni. Medi. Blacky, keluar, pergi jalan. Baby, ayah ni. Ni, cepat. Senam sikit kau, makan, tidur je. Dia masuk bilik kau tu. Dia masuk bawah katil sah pula. Lawa jiran. Lari cepat, Blacky.